Okey, semua pelajar boleh nampak skrin saya? Boleh tak? Okay. Boleh tak? Ha, suara jelas ya? Eh? Jelas. Okey. Okey, uh, last week kita dah, uh, dah belajar tentang antena eh, dalam chapter 5. So antena adalah Uh, topik yang kedua dalam chapter 5. Okay, so we are learning uh, more about the antenna characteristics. Okay, So uh, last week uh, kita telah melihat uh, beberapa gambar rajah dalam slide eh berkenaan dengan power. Okay, So yang mana ada uh, keluaran di sini adalah uh, power transmit eh. Dan kemudian mas, uh, adanya losses pada Kabel uh, ini, okay, losses pada transmitter dan kemudian uh, power yang masuk ke dalam antena adalah uh, P input, okay, and then uh, some of the power are dissipated in term of heat, okay. akan dilesapkan sebagai haba sebahagiannya, manakala sebahagian besar akan dipancarkan oleh antena. Okey iaitu power yang dipancarkan adalah power yang digunakan untuk memancarkan gelombang elektromagnet ini adalah uh, uh, P radiation dipanggil sebagai P radiation okey P rad dan gelombang ini dia uh, bergerak eh, ke arah receiver uh, dalam bentuk spherical okey so gelombang ini dia gerak ni eh. Dan uh, kita telah melihat tentang parameter power density. Okay, power density. PD. Okay, so PD adalah ketempatan power yang diukur pada satu uh, titik eh. Iaitu di bahagian um, uh, di tempat yang kita nak terima receive uh, di tempat yang kita nak receive signal tersebut eh. For example here if we measure the uh, power density over here so it is the uh, power per unit area okay dan uh, power density ini dia bergantung kepada jarak okay jarak daripada source antenna okay how much is the uh, the distance from the source which is uh, diukur dalam meter okay dan uh, dalam you punya nota ditulis sebagai r eh the distance dan ada juga uh, dalam you punya nota ditulis sebagai d for the distance so uh, the r is actually the radius from the source antenna to the destination okay so uh, luas kawasan yang diukur untuk power density ini adalah luas kawasan berbentuk sfera. Iaitu 4 pi r square. Okay. And remember that. Uh, lagi jauh. Uh, Destination. Daripada source. Lagi kecil dia punya power density. Disebabkan oleh. Cara r yang semakin besar. Dan dalam UPN nota. Ada dinyatakan bahawa power density. Is equal to. Uh, power divide with the area. Okay. Yang mana area ini ditakrifkan dalam bentuk, uh, ditakrifkan sebagai luas kawasan sfera. Okay. 4 pi r square. Okay. And this is the, uh, the power is the power uh, Uh, power ini adalah power multiplied with the gain. Okay. Nanti kita akan lihat bahawa yang ini adalah sebenarnya uh, power P times G eh. okay, daripada antena. And uh, kemudian kalau kita lihat uh, di sini di pada receiver ni, pada kabel ini adanya losses Lr and Uh, here is uh, PR, eh, receive power. P receive. Okay, power receive. So, power density minus losses, you're going to get the receive power. Sama juga di bahagian transmitter. Uh, power transmit, tolakkan dengan losses LT, you akan dapat P input to the antenna. Okay, and small amount of the power will be dissipated in term of heat and majority of the power going to be radiate uh, uh through the antenna to radiate the electromagnetic wave okay dan <coughs> seterusnya kalau kita uh, lihat dah eh, kalau kita buat satu uh, lukisan ah eh, So, uh, antena ada uh, dua jenis gain eh yang dipanggil sebagai uh, GP power gain okay, dan juga uh, GD uh, dipanggil sebagai directivity gain. Dalam you punya nota juga ditulis sebagai D eh iaitu directivity gain. Dan kalau kita lihat di sini adalah P input Okay, dan uh, power yang dipancarkan adalah uh, P radiation. Okay, we have the P radiations. And uh, di sini adalah uh, kita akan dapat power density di bahagian sini. Eh? At this point at the receiver. Okay. So antena sebenar dia adalah lebih menumpu, okay, more directed. The wave travel in a more directed uh, angle towards the destination, okay. Ada kawan-kamu -kawan baru masuk. Eh? okay. So antena sebenar, okay, dalam dunia sebenar, dia lebih menumpu, eh, dia tidak uh, di semua arah. So antena, the real antena, radiates The electromagnetic wave in a more directed angle, okay? Dan itu sebabnya dia punya gain adalah lebih besar daripada satu, okay? Dan um, untuk menghasilkan real antena, biasanya kita akan menggunakan um, uh, reference antena, iaitu theoretical antena yang dipanggil sebagai isotropic antena. at isotropic radiator so this radiator uh, it transmit uh, the wave get okay, the signal in all directions okay, dalam semua arah. so in your isotropic antenna okay so isotropic antenna um, the wave Is radiated in a spherical way, okay, in a spherical uh, shape. Dia punya uh, gelombang. Since gelombang itu dipancarkan pada semua arah, maka kita boleh lihat dia punya bentuk gelombang bersifat spherical okay, kerana dia pada semua arah. So, since uh, ini adalah uh, reference antena, theoretical antena yang tidak wujud dalam dunia sebenar. Uh, dia punya gain directivity gain bersamaan dengan satu. Okay, ini adalah sifat isotropic antena. Yang pertama, dia mancarkan gelombang dalam semua arah. Dan sifat yang kedua adalah gain bersamaan dengan satu. Okay, both directivity gain and also the power gain equal to one. Okay. And If we have the input, okay. If we have the input power, P in here, and we have the irradiation, okay. So, so let's say the wave travel, okay, until uh, at the same point, pada jarak yang sama, okay. So, with the same input power, okay. with the same input power, we will get uh, the power density at this distance for the isotropic antenna less than the power density obtained using the, the real antenna. Okay. So power density yang kita peroleh menggunakan Uh, isotropic antenna pada jarak sekian pada jarak yang ini eh pada jarak yang sama in comparison yang tadi eh kita akan dapat power density yang lebih kecil berbanding dengan power density yang kita peroleh menggunakan real antenna dengan menggunakan input power yang sama okay so, if I use the same input power I have a real antenna I have the Uh, isotropic antenna. So what happen is that when the when both antenna radiates the wave, gelombang eh. Apabila kedua-dua antena ini memancarkan gelombang elektromagnet, maka power density yang kita peroleh pada jarak yang sama tertentu eh, pada jarak x di sini. So power density yang diperoleh oleh dengan menggunakan isotropic antenna adalah lebih kecil. Berbanding dengan power density yang kita peroleh menggunakan real antenna. Sekiranya input power adalah sama. Nah, ini nanti kita akan lihat. Okay. Why is it like that? Because uh, the gain for the isotropic antenna is equal to 1. Whereas the gain for the real antenna is more than 1. Uh, this is the reason. Okay. So ini kita akan lihat nanti bahawa wujudnya EIRP eh. Equivalent Isotropic Radiated Power. Ha, ini kita akan lihat. Okay. So saya nak kembali kepada slide. Okay. So last week kita telah lihat berkenaan dengan field intensity and power density. Ha, ini So kembali kepada cerita yang ini ya. Eh, field intensity and power density. So field intensity merujuk kepada medan elektrik dan juga uh, medan magnet. Kita ada dua jenis field. Eh? So the electric field is calculated using these equations, square root of 30 times p times g. Now, if you remember that we have two types of p. Kita ada dua jenis p, iaitu eh? yeah, p radiation dan juga p input. And we have two Two kinds of gain. We have the uh, directivity gain, and also we have the power gain. Uh, okay. So later we will see that kita akan lihat nanti bahawa sekiranya kita menggunakan P radiation, therefore we need to multiply with the directivity gain. If we use the input power. Therefore, we need to multiply with the power gain. Okay. So, this is the general equations for the uh, E-field. How to calculate the E-field for all types of antenna. Yang ini eh. Dan E-field untuk isotropic. Berdasarkan uh, equation tadi. Since isotropic antenna mempunyai gain bersamaan dengan 1. Maka. Electric field is equal to square root of 30 times P divide over R, radius. So, this R is the distance from the source antenna okay, dalam bentuk radius. Okay. And then, power density. So, power density ada uh, beberapa equations yang boleh digunakan. Eh. Yang pertama adalah Uh, Erms times H, E times H. E is a RMS uh, electric field intensity volt per meter. H is the magnetic uh, field intensity in terms of ampere per meter. So when we multiply both of these, we're gonna get a VA over meter square, which is power per meter square. Okay, this is the first equation. Doctor, do you want to join. Yes. Okay, yeah. Okay. So, power density unitnya adalah watt per meter square. Okay, ataupun dalam kes yang ini, dia adalah VA over meter square. Okay, so this is the first equation for the uh, power density. And this is the second equation for the power density. Which is P times G. Divide over 4 pi R square. So, luas di sini adalah uh, luas kawasan berbentuk sfera. Pada jarak R dari pusat antena. Uh, dari pusat uh, source antena. Okay. So, for example, ada gambar di sini. Katalah uh, center of the antena. So the distance is r. okay, Radius dalam bentuk radius daripada pusat source antenna. okay. And di atas sini p times g adalah parameter yang dipanggil sebagai EIRP. okay, equivalent isotropic radiated power. So uh, ini yang saya tulis eh dalam sini eh. So p times g Since we have two types of power and we have two types of gain for the antenna, so therefore we can use like this. If we use a P input to the antenna, that means P in times Gp power gain, or if you want to use P radiations we need to multiply with the directivity gain. So kedua-dua ini akan menghasilkan jawapan yang sama, okay? Yaitu dipanggil sebagai EI or Okay. Nanti kita akan lihat nanti eh. ya ni. And then uh, untuk equation power density yang ketiga boleh juga kita menggunakan yang ni yang tadi eh, yang first tadi kita dah lihat e times h dan kita juga boleh menulis power density bersamaan dengan e square dibahagikan dengan 120 pi so 120 pi uh, this is not a magic number so this is based on the uh, permittivity of the air in the free space dia adalah berdasarkan uh, uh, constant permittivity of the udara Okay. so uh, berdasarkan nilai epsilon r tersebut eh so this uh, dia ada equation ya okay, ada equation untuk mengira Uh, 120 pi ini. eh. So dalam ruang udara free space uh, dia akan menghasilkan nilai sebanyak 120 pi. Okay, So ini uh, 120 pi bukan hanya ER is a uh, is a, a few equations eh yang mana bergantung kepada nilai ER uh, Sorry, epsilon R. So nilai epsilon R yang tertentu saya lupa berapa nilainya uh, yang mana dia akan menghasilkan Uh, jawapan akhir bersamaan dengan 120 pi. So this uh, dia ada dia punya calculation eh? 120 pi ini ada uh, calculation yang, ter, yang tersendiri So untuk ringkaskan power density you boleh buat e square dibagikan dengan 120 pi Sekejap ya Okay, and uh, secara gambar, uh, secara teoritikal ya dalam bentuk gambar aja. Kalau kita lihat uh, perkaitan antara power density dan juga jarak daripada uh, center of the source. Okay, so um, pada jarak r kita lihat uh, luas kawasan itu lebih kecil eh luas kawasan permukaan sfera itu lebih kecil dan kalau kita pergi ke lebih ke jarak yang lebih besar, maka luas kawasan itu menjadi semakin besar. So power darabkan dengan gain akan di diagihkan, diserakkan eh dalam bentuk uh, luas kawasan yang lebih besar. So therefore kita akan dapat power density yang semakin kecil. And if we move to the 3R distance, okay, luas kawasan semakin besar. Maka power darabkan dengan gain akan diserakkan dalam luas kawasan yang lebih besar. So therefore, power density menjadi semakin kecil. So kesimpulannya, lagi dekat uh, lagi dekat jarak dengan uh, source of the antenna lagi uh, tinggi nilai power density bermaksud dia punya a uh, Gelombang itu semakin kuat, okay. lagi jauh daripada source strength, lagi uh, lagi lemah signal tersebut disebabkan oleh luas kawasan yang semakin besar. Okay. And this is the example. An isotropic radiator, An isotropic radiator is radiating uh, one watt of power. Okay, so kita ada Uh, isotropic antenna Okay Ataupun radiator dipanggil sebagai radiator Okay, so isotropic antenna ataupun radiator is the same thing. Okay Sometimes it is called as a isotropic antenna. Sometimes it is called as a isotropic radiator Okay, so remember if it is a radiator isotropic radiator, that means uh, Gp is equal to 1 Gd equal to 1 and the question give uh, power uh, radiated power equal to one watt, okay? into the free space. Free space here, pada udara. Calculate the electric field intensity and power density at a distance one kilometer from the isotropic radiator. So berapakah nilai uh, power density? For example, here pada point X, okay. okay for example pada point x the distance is 1 kilometer ataupun 1000 meter remember you need to change into meter okay so from here we can uh, what we can do is that we can use uh, beberapa equation yang boleh kita gunakan okay for example di sini dalam example ini dia akan Uh, menggunakan E field. Okay. Sorry. Calculate the electric field and power density. So soalan tanya berapakah E? Okay. Berapakah E dan juga berapakah power density? Ada dua soalan. Okay. So E is equal to square root of 30 times P times G. Divide over R. So 30 times one, one what? okey. diberikan dalam soalan. G bersamaan dengan satu untuk asotropik radiator. Dibagikan dengan R, the distance in term of meter. So, kita ada 0.0055 volt per meter. okey. And then, calculate the power density. So, power density ada banyak kaedah. Sama ada kita nak buat uh, P times G divide over 4 pi. R square pun boleh. Okay. So dalam kes ini dia menggunakan sebutan E. Okay. So since kita dah dapat E, so kita boleh masukkan dalam persamaan ini lebih mudah. Kalau kita nak gunakan P times G pun boleh. Eh. Bermakna uh, P radiation darabkan dengan GD dibahagikan dengan 4 pi R square. R adalah 1000. Okay. So 1000 kuasa 2. So kalau kita menggunakan E, kita ambil E tadi, masukkan dalam equations. And then bagi uh, kuasa 2, bahagikan dengan 120 pi. So kita akan dapat 7.9577 kali 10 kuasa negatif 8 watt per meter square. Okay, power density. So pelajar-pelajar uh, boleh cuba try menggunakan P times G. Eh. Nanti you boleh cuba sendiri menggunakan uh, P radiation darabkan dengan gd so gd adalah 1 eh bahagikan dengan uh, 4 pi 1000 kuasa 2 dan you sepatutnya akan dapat jawapan yang sama Okay. so kalau ada soalan nak tanya boleh terus tanya eh jangan tunggu sehingga akhir uh, kelas kalau ada yang tak faham uh, sila tanya dengan segera eh Kemudian example 8. Okay, electric field intensity of a uh, 20 millivolt per meter. Okay, you diberikan E field is measured as the electrical field strength of an isotropic radiator. So ini juga berkenaan dengan radiator. Remember kalau radiator bermakna secara automatik dia punya Again, bersamaan dengan 1. Okay. So, if the radiator is radiating 1 watt of power, again, power radiation bersamaan dengan 1. 1 watt. Find the distance at which the measurement is taken. So, dalam kes ini, dia telah measure E-field pada jarak X, eh, pada jarak sini. Eh. Pada point X, so, uh, we don't know how much is the distance, okay? Tetapi kita telah tahu E field pada point tersebut pada destination adalah bersamaan dengan uh, 20 eh? m, 20 millivolt uh, per meter, okay? 20 millivolt per meter. So now the question is how much is R? So, kita boleh menggunakan persamaan E, E field. Okay, so kita dah tahu E field berapa, kita dah tahu P radiation, kita dah tahu gain. We don't know how much is the distance. Okay, so based on mathematics, kita akan alihkan eh. So, R pergi ke sebelah kiri, E pergi ke sebelah bawah denominator. Masukkan semua parameter. Okay, this is the uh, radiation power, the gain. This is a directivity gain. Eh. So, kalau you gunakan radiation, bermakna di sini adalah directivity gain. Dibahagikan dengan E field. So, you akan dapat 273.86. Remember, unitnya adalah meter. Okay. Ni boleh cuba eh, guna calculator. So, ada, uh, sila open calculator. Uh, kamu kena cuba-cuba eh. cuba try kira menggunakan kalkulator okey jangan tengok saja eh. cuba try eh. cuba tekan kalkulator you should get the the same answer kalau tak dapat jawapannya you boleh tanya boleh tanya saya eh. Okay. Ini ada soalan nak tanya? doktor saya nak tanya boleh tak? Okey, boleh silakan uh, kan uh, kalau macam soalan ni dia bagi isotropic radiator maksudnya uh, gain sama dengan satu kalau dia boleh tak bagi uh, uh, selain daripada isotropic radiator ni? boleh kalau oh, dia, okay. dia value apa okay. value nya? okey kalau dia bukan isotropic radiator bermakna nilai gain akan berbeza okey nilai gain akan berbeza both uh, GD and GP is different. Biasanya untuk uh, real antenna uh, the gain is more than 1. Gainnya akan lebih besar daripada 1. So macam mana nak kira dia punya E field? Okay, dia boleh guna E persamaan dengan square root of uh, 30 times P times G dibahagikan dengan R. So P e times G You ada dua pilihan macam saya sebutkan tadi. So sama ada you nak gunakan P input and then you multiply with power gain. Atau you boleh gunakan P radiation darabkan dengan directivity gain. So kalau uh, real antenna selain daripada isotropic, dia punya ni lagi besar. Gainnya lebih besar daripada satu. Okay. Okay, Doctor. Okay. Okay. okay Seterusnya, so example nine. A field strength of fifteen millivolt per meter. So, the can E field is measured from an antenna with a gain of one point five. Uh, so, kalau you lihat. Uh, antena ini mempunyai gain 1.5. Okay. Calculate the field strength of an isotropic radiator is used. Ah, apa pula nih? Okay. So sebenarnya dalam kes ini uh, dia menggunakan uh, perbandingan antara real antena dan juga isotropic radiator. Ini soalan ni macam tergantung sikit eh. So saya saya buat gambaran dia macam ni eh. So ada dua antena sebenarnya eh. So yang pertama di sini dia punya gain adalah persamaan dengan uh, 1.5 real antena eh. So yang ni apa GP or GD uh, tidak diberikan secara spesifik. So tak apalah kita kita anggap dia gain eh. ya okay, kita anggap dia gain. Dan electric field Uh, intensity katalah pada pada jarak sekian eh okey katalah pada jarak sekian we don't know how much is the distance for example r for example dan pada jarak ini field intensity yang diukur persamaan dengan 15 point uh, sorry 15 millivolt per meter uh, ini kalau gunakan real antena. Kemudian dia tanya macam mana pula uh, feel strength sekiranya kita menggunakan uh, isotropic radiator. Uh, so soalan dia kalau kita gantikan uh, real antenna ini antena sebenar ini dengan isotropic okay? dengan jarak yang sama. Okey. Jaraknya sama. So tadi kita gantikan eh ni ada real antenna kita gantikan dengan isotropic antenna. Dan kita ukur semula dia punya E field pada jarak yang sama. Berapa dia punya E field? How much? Cuma yang tak diberikan di sini, kita perlu tahu bahawa kita mesti anggap bahawa inputnya adalah sama. We must assume that both of these use the same input power. However, the power gain, okay? So the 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 gain for radiator is equal to 1. So, lebih kita lihat secara logik, eh, Jadi, e lebih cheap. Jadi, lebih cheap. Jadi, lebih cheap. Jadi, lebih cheap. lebih cheap. lebih Okay, ini ini just guessing Eh. Uh, saya punya ang kita saya punya agak-agak eh. Saya agak-agak dia punya E akan lebih kecil sebab dia punya gain adalah satu. Uh, dia cuma switch antena sahaja. Okay. Dia switch antena and then dia ukur balik berapakah nilai E. Uh. So, the question asks how much is the E. Okay. So, ini dia banyak parameter yang tak diberikan sebenarnya. Dia nak you bermain dengan uh, variable. Okay, tak apalah. Soalan ni pun kita boleh uh, bermain-main juga. Eh. Kita lihat. Eh. So, E field diberikan untuk uh, real antena 15 millivolt per meter. Gain bersamaan dengan 1.5. Okay. Kemudian, uh, menggunakan equation E. E equal to square root of 30 times P radiation times G dibahagikan dengan r, okay? So we know how much is G, we know how much is uh, E kita tahu kan, eh? okay? So dua parameter yang kita tahu kita boleh kumpulkan dalam satu tempat. So we know this one, we know E, we know G for the real antenna, but we don't know how much is this one. So, uh, so tak ada masalah. Eh. So, dia anggap uh, this parameter square root of 30 times P divide over R is equal to A variable. Katalah. Sebagai variable A. Okay. So, berapa nilai A? Okay. So, dalam kes ini, kalau you lihat, dalam parameter A ni, eh, adanya P radiation dan juga distance. Again, the distance for both Is equal. Okay. The distance for both is equal. Okay. Dalam kes ini. Dia menganggap P radiation adalah sama. Okay. So saya. Uh, tadi saya anggap P input adalah sama. Okay. So saya tersilap. Maknanya dia menggunakan P radiation sama. So kelas kita boleh ada dua assumption. Sama ada kita nak anggap. Input power sama. Atau boleh juga kita anggap P radiation sama. Okay. So, saya padam yang ni. Assumption saya yang pertama silap eh. Saya anggap P in sama. So, rupanya dia menggunakan uh, P radiation yang sama. Okay. So, sebenarnya. Okay. Uh, sebenarnya. Sebenarnya. Since soalan ini dia agak general, eh, you boleh pilih jenis G, you boleh pilih jenis P. Soalan ini dia very general. So kalau saya nak anggap ini sebagai uh, apa? Itu? P input. If I want to assume this is P input, I can do that, no problem. Okay? Kalau saya gunakan P input, bermakna dia akan jadi 30 darabkan dengan P input darabkan dengan G Ha, uh, nah, ini pun tak tahu eh. Ni GP ke GD ni? Dia tak jelas eh. So this one is not clear whether this is a GP or this is a GD. Okay. So kalau dilihat di sini, dia menganggap ini adalah directivity gain. Okay. Kalau ikut contoh ni, dia menganggap 1.5 ini adalah directivity gain. Okay. So, kalau saya melihat, uh, sebenarnya kalau dia tidak uh, specific, kalau ini uh, ini adalah gain jenis apa. Kalau ini tidak specific, that means you ada options untuk menentukan salah satunya. Okay. Macam tadi kalau saya gunakan P. Kalau saya gunakan P input, Uh, maka darabkan dengan GP dibahagikan dengan R. Uh, dia akan dapat hasil jawapan yang sama. Okay. So, dalam example ini, dia menganggap 1.5 ini lebih ke arah directivity gain. Okay. Kerana dia menggunakan P radiation. So, kalau P radiation, pasangannya adalah directivity gain. Kalau P input, pasangannya adalah power gain, GP. Okay. Kemudian, kalau kita lihat, so, A kita boleh tahu parameter A. So, A, E bagi dengan G, so you akan dapat yang ini. Okay. Ini A parameter. So, dalam kes ini, dia menganggap uh, P radiation untuk kedua-dua jenis antena ini adalah sama. Okay, P adalah sama dan distancenya distancenya juga adalah sama. Uh, kita boleh juga, okay, kita boleh juga menganggap P input sama dan distancenya adalah sama. Dan kita anggap 1.5 ini adalah power gain. Boleh juga. Okay. So, kembali kepada example ini. Example ini menganggap gain adalah dalam case ini eh dalam case ini adalah directivity gain maka pasangannya adalah power radiation. So kalau kembali kepada lukisan saya, maka power radiationnya adalah sama. Distancenya adalah sama. Okey. So dapat parameter A. So now dapat parameter A kita um calculate ini adalah parameter A untuk uh, parameter A untuk real antena. Ha, okay. So untuk mengira uh, nilai E untuk isotropic, ha, ni eh. So daripada persamaan ini, okay. Since kita anggap power radiation dan juga distance untuk kedua-dua antena adalah sama, maka kita boleh kira e field untuk isotropic radiator okey isotropic radiator bezanya cuma gain yang berbeza gainnya adalah 1 okey kita dah tahu nilai a okey a tadi daripada power radiation yang sama dan juga pada jarak yang sama ha uh, tetapi E yang dihasilkan, E field yang dihasilkan berbeza kerana gain untuk isotropic radiator adalah berbeza. Gainnya cuma satu je. Okay. So you see gainnya adalah satu. Therefore, the E field for isotropic radiator bersamaan dengan 12.2 millivolt per meter. So tekaan saya betul eh dia lebih kecil kerana gainnya adalah 1. Okey. Ada soalan tak nak tanya? Boleh follow eh? Ada soalan nak tanya? Okey. Okey. Eh. Okay. Terus saya teruskan dengan example 10. Calculate the power density 10 km away. Ha, be careful bila diberikan dalam kilometer, you kena tukar kepada meter. For an isotropic radiator radiating 5 watt. Ha, ini spesifik. Bermakna power radiation adalah 5 watt. Okay. So the electric field strength is found to become three times stronger if the radiator is replaced with an, an, with an antenna. Find the gain of the real antenna in decibel dBi. Nah, ini macam mana pula? Okay. So, dia cerita, bermula dia cerita tentang isotropic. ya. Eh? So, you look at the isotropic. Bulat okay isotropic radiator okay uh, dia punya distance okay, jarak uh, power density yang diukur eh power density diukur pada jarak 10 km ataupun 10000 meter okey power density yang diukur pada jarak 10000 meter bersamaan dengan Okay. Uh, yeah. Oh, sorry, sorry. Dia tak ada lagi. Sekejap. So dia dia suruh cari ya dia bukan dia tak berikan. Yeah. Power density. So diberikan power radiation, P radiation, 5 watt. Nah. So uh, dia suruh kita cari power, berapakah power density. Eh? So dia suruh kita cari berapakah power density pada jarak 10,000 meter. Okay, how much? So, kalau isotropic radiator, kita tahu bahawa dia punya uh, directivity gain sama dengan 1. Uh, power gain juga adalah bersamaan dengan 1. Okay. So now, uh, sekiranya antena ini digantikan dengan real antena, okay. radiator ini digantikan dengan real antena, okay. so kita nak ukur dia punya Uh, power density Okay, so gain tidak tahu we don't know how much is the gain eh? the gain, we don't know how much is the gain, jaraknya adalah uh, 10,000 uh, 10,000 meter okay find the gain of the antenna in dbi okay so okay soalan dia macam ni soalan pertama calculate the power density 10 km away from isotropic radiator radiating 5 watt of power itu soalan yang pertama so macam mana nak kira power density kita boleh gunakan persamaan e persamaan e field ataupun kita nak buat uh, P times G pun boleh eh. Boleh juga you buat uh, P radiation darabkan dengan GD dibahagikan dengan 4 pi R square. Boleh juga. Dalam kes ini dia menggunakan E field. So electric field bersamaan uh, pada jarak 10,000 meter adalah bersamaan dengan Square root of 30 times P radiation darabkan dengan G dibagikan dengan 10,000. So power radiation telah diberikan untuk isotropic radiator sama dengan 5 watt. Gain untuk isotropic radiator bersamaan dengan 1. So ini merujuk kepada directivity gain. Pasangannya adalah power radia radiation power. So radiation power pasangannya adalah directivity gain divide with the distance from the isotropic radiator 10,000 meter so you akan dapat this one and then calculate the power density E square over 120 pi so masukkan E ke dalam persamaan you akan dapat nilai yang ini ok 3.9789 kali 10 kuasa negatif 9 watt per meter square Okay. So, kalau you nak gunakan persamaan ini boleh juga eh. You boleh cuba di rumah. You boleh cuba sendiri. Okay. Power radiation 5. Okay, you cuba eh. 5 darabkan dengan 1 dibahagikan dengan 4 pi darabkan dengan uh, 10,000 eh. 10,000. Kuasa 2. Ha, cuba adakah you akan dapat jawapan yang sama atau tidak. Saya pun nak cuba. Okay. Okey, dapat jawapan yang sama eh. Betul eh. So, saya dapat jawapan yang sama. 3.9788 kali 10 kuasa negatif 9 watt per meter square. Okay. So, ada beberapa cara sebenarnya. Bukan hanya menggunakan e-field. Okay. Okay. So, untuk soalan yang kedua dia tanya, electric field strength menjadi tiga kali ganda kalau kita menggunakan real antena. So dikatakan di sini E field ni ada E eh. Katalah ini E1 eh. So E field saya buat E2 eh. Adalah bersamaan dengan tiga kali ganda daripada E field yang diperoleh menggunakan isotropic radiator. Bermakna e 2 bersamaan dengan 3 e 1 3 kali ganda. Okay. So, gain, we don't know how much is the gain eh, dalam kes ini. Eh. Okay, so, we need to find the gain actually. Okay, we need to find the gain. Okay. So, therefore, uh, 3A, e, uh, kita boleh gantikan yang E sini eh, dengan tiga E eh. So, so 3E bersamaan dengan uh, 30 times P radiation times G, GD actually. Okay. Divide with R. Okay. So, uh, susun semula equation. So, R bawa ke sebelah kiri eh. So, 3E times R equal to 30 P radiation times GD. So GD, directivity gain, is equal to 3ER square dibahagikan dengan 30P radiation. Nah, dalam kes ini, dalam kes ini, dia menganggap bahawa radiation power adalah sama. Nah, radiation power adalah sama. Tetapi gainnya berbeza, okay? Macam saya sebutkan tadi dalam slide sebelumnya, kita boleh menganggap uh, input power adalah sama, boleh. Tetapi ini uh, dah spesifik, eh dalam kes ini dia telah spesifik uh, menyatakan radiating power, okay? dalam kes ini dia telah menyatakan bahawa radiating power so you have to use the uh, P radiation so the P radiations is the same for both antenna but the difference is the about the gain the gain is different so since the gain is bigger so you get the electric field becomes three times higher but we don't know how much is the gain kita tak tahu berapa Okay, but we know that the power radiation would be, need to be assumed, the power radiation need to be assumed to be equal. Okay, because we just replace both antenna. Eh? Okay, so, directivity gain bersamaan dengan 3 er square dibagikan dengan p radiation. Dalam kes ini, we assume that the radiation power For the real antenna, is the same with the radiation power of the isotropic radiator. And then we calculate, and then we're going to get 9. Ini adalah gain uh, absolute number. If we want to change into decibel, so 10 log bilan, so you're going to get uh, 9.5424 dB. Uh, dalam case ini, dia gunakan dBi. I means that isotropic. So DBI isotropic. So dalam antena kita menggunakan DBI, means that decibel with respect to the isotropic radiator. Ha, kerana kita membuat perbandingan dengan isotropic. So it is a DBI, DBI isotropic. Okay. Ada soalan nak tanya yang ni? Any question you want to ask about this? Pelajar-pelajar ada soalan? Boleh eh? Boleh tu. Okay. Kalau ada soalan boleh tanya. Ah ha, ini dia. Eh? Effective isotropic Radiated power. Uh, so it is equivalent to the power that an isotropic antenna would have to radiate in order to achieve the same power density in the chosen direction at a given point as another antenna. For instance, a, if a given transmit antenna has a power gain of 10, the given antenna effectively radiates 10 times as much power as. isotropic antenna with the same input power and efficiency. Uh, so, EIRP bersamaan dengan P radiation darabkan dengan gain ataupun P input darabkan dengan gain. Ha, ini yang saya sebutkan tadi, eh, gabungan antara power dan gain. If we are using the power radiation, you need to multiply with the directivity gain. If you use the input power, you need to multiply with the power gain. So, kedua-dua ini akan menghasilkan nilai yang sama. Okay. And then, if you want to use in term of decibel, that means 10 log P times power radiation darabkan dengan GD. Okay. Kalau nak jadikan ini, EIRP dalam decibel yang ini adalah 10 log P in darabkan dengan GD. So, you akan dapat dalam DBW. DB1. Okay, dapat dalam DB1. Okay. So, kalau you lihat dia punya uh, ini, ya. so, ini ada isotropic radiator. Okay. Dan ada real antena. Okay, we have a real antenna And for example, we want to measure at a certain distance R. Okay. So we want to calculate the for example power density over here and remember that uh, for, uh, for for isotropic radiator the the gain uh, GP and also GD yeah, is equal to 1. And for example here is P input power Okay, and here we have the GP. Okay, kita ada GP certain value dan kita ada uh, GD sama dengan uh, certain value. So theoretically means that EIRP uh, adalah merujuk kepada, uh, for example lah, eh, uh, di sini ya eh, kalau uh, Okay. So, power density. Kalau kita nak mendapatkan power density yang sama pada jarak R, okay, kita memerlukan input power yang lebih besar untuk isotropic radiator kerana dia punya gain adalah bersamaan dengan satu. Okay. Ataupun uh, P radiation pada isotropic radiator mestilah lebih besar berbanding dengan P radiation daripada real antena supaya kita dapat power density yang sama pada jarak r. Nah, itu adalah konsep uh, EIRP. Okay. Kenapa seperti itu? kerana isotropic radiator mempunyai gain bersamaan dengan satu. Okay. Whereas for the real antenna, the gain is larger than one. Therefore, the isotropic radiator needs to have a larger input power or larger radiation power in order to achieve the same power density at distance r compared to the uh, real antenna. Nah itu adalah konsep EIRP. Okay. So kembali kepada uh, persamaan power density, power density yang kita lihat tadi p times g. Ha uh, so dia ada dua jenis, dia ada dua. Kita boleh guna dua jenis eh. Sama ada kita nak gunakan P radiation multiplied with GD ataupun P input darabkan dengan GP. So both of these adalah dipanggil sebagai EIRP. Dan dibagikan dengan 4 pi D square ataupun 4 pi R square. Tadi dia sebut R, eh? di sini dia sebut D. So jangan jangan confuse uh, D di sini adalah juga sebagai R, eh? distance radius daripada uh, center of the source. Okay. Kemudian, um, if the output of the transmitter is used, we need to consider the line losses in computing the EIRP. So, kalau ada losses, bermakna kita kena bahagikan dengan losses. Uh, okay. So, kalau ada losses, bermakna kita kena bahagikan dengan loss. So, power density ni, tadi eh. So, kalau kita nak kaitkan dengan power density, bermakna PD If We have the losses, eh, if we have the losses, therefore Pt is equal to EIRP. Di bahagi uh 4 pi d square multiplied with L losses. Okay, dalam case in adalah but the transmitter, so the other L transmitter. The mana Lt. Ni, eh, uh, So LT ini adalah, uh, ini eh, LT adalah transmi, uh, kabel yang menghubungkan transmitter dan juga antena. Okay, kabel yang menghubungkan transmitter dan antena mengandungi losses. Okay, so ini dalam sebutan, you akan dapat power density dalam sebutan watt per meter square. Example 11. A probe measured two microvolt per meter of field strength 200 kilometers away from a parabolic antenna with directive gain of 1,000 and efficiency 0.85. Uh, so ini adalah parabolic antenna. Okay. So pada jarak uh, ni, eh, at distance uh, 200,000 meter. So, measured E is equal to 2 microvolt per meter. And then, uh, this parabolic antenna has a directive gain, GD, bersamaan dengan 1000. Dan juga dia punya efficiency bersamaan dengan 0.85 ataupun 85%. so the question asked power gain gp how much is the gp so gp bersamaan dengan efficiency multiplied with the directivity gain ini eh efficiency darabkan dengan directivity gain 0.85 darabkan dengan 1000 so you akan dapat gp bersamaan dengan 850. Okay. So, dapat 850. So, kurang daripada directivity gain. EIRP of the parabolic antenna. Berapakah EIRP? So, EIRP you boleh buat bersamaan dengan P input ataupun P radiation. So, P input, input to the antenna ataupun P radiation so we have two options okay so dalam case ini kita boleh juga menggunakan uh, e kalau kita nak uh, kaitkan dengan e pun boleh ah eh. ha, ni eh so e daripada persamaan tadi eh 30 darabkan dengan uh, p times g eh so it doesn't matter how much is the p uh, the tidak kira apakah jenis uh, P ataupun G, either P radiation darabkan dengan directivity gain or P input multiplied with the power gain. Doesn't matter. As long as it is a EIRP. Okay. So EIRP menggunakan persamaan E field. So EIRP is equal to E times distance square dibahagikan dengan 30. So you akan dapat 0.0053 watt. and then from eirp you can find the p radiation and also the input power based on the gain since you already know the directivity gain you already know the power gain so you can calculate the power radiation and also the input power okay so p radiation is equal to the uh, eirp plus EIRP ending and p radiation darabkan dengan directivity gain. Okay. So, P radiation bersamaan dengan EIRP dibahagikan dengan directivity gain. So, 0.0053 bahagikan dengan 1000. So, you akan dapat 5.3 microwatt. And EIRP also equal to input power multiplied with the power gain. Therefore, P in equal to EIRP divide with the power gain. So 0.0053 bagikan dengan power gain 850 so you akan dapat 6.2 microwatt. Remember input power is larger than the radiation power because uh, sebahagian kecil daripada power input ini dilesapkan dalam bentuk haba dan sebahagian besarnya dipancarkan uh, digunakan untuk memancarkan gelombang elektromagnet. And then the question asks the distance of the probe if an isotropic antenna is used for the same amount of field strength. Nah. So kalau kita nak mencapai E field yang summer. okay? Kalau kita nak E field yang summer, kalau kita tukar isotropic eh kepada isotropic. So isotropic ini dia punya gain GP sama dengan 1, GD bersamaan dengan 1. So kalau saya nak mencapai e-field yang sama dengan real antena, I predict that the distance gonna be smaller compared to the real antenna. Jadi saya boleh mencapai e-field 2 micro volt per meter pada jarak 200,000 ribu meter. Sekarang kalau kita switch antena okay, tukar kepada isotropic radiator kita ingin mengira uh, distance untuk E yang sama kalau kita nak mencapai E field yang sama berapakah distance nya saya jangka dia lebih kecil sebab gain nya adalah rendah so kalau kita lihat di sini ya So, menggunakan persamaan E. Eh. So, E equal to 30 times P radiation divide over R. Okay, so we want to find the distance. Okay. So, assuming that the radiation power is the same. Dalam kes ini, dia menganggap radiation power adalah sama. Okay. Assuming that the radiation power is the same. So, therefore... Uh, we can calculate the distance equal to square root of 30 times P radiation divide over E. Nah. so, di sini sepatutnya ada lagi G eh. Tetapi G untuk isotropic radiator adalah bersamaan dengan 1. So, dia tak tulis kat situ eh. Sebab dia sama dengan 1 untuk isotropic. Nah. Okay sebenarnya ada satu di sini eh GD eh untuk isotropic iaitu GD untuk isotropic bersamaan dengan 1. So 30 times P radiation divide over E. So therefore it is equal to 30 times 5.3 divide uh, with uh, 2 micro. Okay. Uh, ini daripada tadi eh daripada yang ni ya. Eh. Okey. So you akan dapat uh, ini eh dapat yang ni. So, bahagikan dengan 2 mikro, so you akan dapat 6.304 kilometer. Okay, ataupun uh, 6,304 meter. Okay, sebenarnya you akan dapat 6,304 meter. Tukar kepada kilo, you bagi seribu, you dapat 6.304 kilometer. Okay. Ada soalan? so kalau tak ada soalan saya teruskan okey example 12 for a transmit antenna with a power gain 10 and input power 1000 sorry 100 watt determine the following so you have a antenna okay with a gp equal to 10. and the input power is equal to 100 okay so determine the EIRP in dBm and also in term of dBW so in dBW EIRP persamaan dengan pin darabkan dengan gp okay so jadi 1000 Okay, dia akan jadi 1000. So, P in darabkan 100 uh, darab 10, you akan dapat 1000. Remember, the unit for EIRP adalah watt. So, EIRP dalam DBW, 10 log 1000, you akan dapat 30 DBW. Dalam DBM, EIRP in DBM, 10 log 1000 power divide with the reference reference value di sini adalah 1 mili. So you divide with 1 mili so you going to get 60 dBm. The next question asks power density at a point of 10 km from the transmit antenna. So pada jarak 10000 okey pada jarak a uh, 10000 meter okay 10000 meter how much is the power density okay so we can use uh, the power you see that p input ha, dalam case ini dia menggunakan p input so uh, power density is equal to p input darabkan dengan gain okay p in darabkan dengan uh, gp eh P input darabkan dengan GP, so you akan dapat 1000. Bagikan dengan 4 pi R square, R is a 10,000 meter. So you akan dapat 0.796 microwatt per meter square. And then power density had an isotropic antenna been used with the same input power and efficiency. So kalau digantikan dengan Isotropic radiator. Uh, yang ni dia specific. Eh? Dia, dia nyatakan uh, dia punya same input power. So the input power is the same. Dia specific dia dah cakap input powernya adalah sama 100 watt. Tetapi untuk radiator dia punya gain GP sama dengan 1. GD sama dengan 1. So dia tanya berapakah... Power density pada jarak 10,000 juga, eh, sama. Pada jarak yang sama. How much? Okay. So, therefore, we can calculate uh, power density is equal to P input darabkan dengan GP. Dalam kes ini adalah 1 dibahagikan dengan 4 pi R square. So, kita akan dapat 0.0796 microwatt per meter square. So kalau you lihat, kita akan dapat power density yang lebih rendah pada jarak 10,000 meter. Kerana gainnya adalah 1 for the isotropic radiator. Okay. Ada soalan nak tanya? Okay, kalau tak ada, saya teruskan. Example 13. For a transmit antenna with a radiation resistance, R radiation 72 ohm. Okay. And also the effective antenna resistance is 8 ohm. A directive gain is uh, 20 and input power is 100 uh, watt. Okay. So ini adalah uh, gambar raja yang perintang tu eh. So R uh, R radiation. This is a Re eh? Re uh, R radiation. Okay. So the input power over here, input P in, bersamaan dengan 100 watt. Okay. And diberikan GD equal to uh, 20. So, find the radiation, uh, find the antenna efficiency. Antenna efficiency is P radiation divide over, uh, so radiation resistance divide over radiation uh, resistance plus effective uh, radiation resistance. Sorry, effective re resistance. Eh? Ini. So, 72 dibahagikan dengan 72 tambah 8. Okay, so R radiation divide with R radiation plus R effective. Okay, darabkan dengan 100 untuk mencari dalam sebutan percentage. Okay, so you akan dapat 90%. Antenna power gain, how much is the GP? So GP is depending on the antenna efficiency which is equal to efficiency multiplied with the directivity gain. Okay, so uh, power gain is equal to, so ini sepatutnya uh, GP eh, so GP is equal to GD multiplied with efficiency. So 20 darabkan dengan 0.9, so you akan dapat 18. GP sama dengan 18, and dalam sebutan decibel 10 log 18, so you akan dapat 12.55 decibel. Kemudian soalan tanya berapakah radiated power in watt. Okay, dBm and also dBW. So, how much is the P radiation? Okay. So, P radiation P radiation can be calculated based on the uh, efficiency. Okay. So, it is equal to efficiency multiplied with the P input. okay so 0.9 darabkan dengan 100 so you akan dapat 90 watt Okay, ini ada dalam uh, equation ini ada di dalam uh, slide yang sebelum ini eh dalam slide yang awal-awal antena tu ada sebutkan berkenaan dengan uh, efficiency yang mana efficiency bersamaan dengan uh, p radiation divide over p input multiplied with 100 cent okay multiplied with 100 cent okay so p radiation samaan dengan end, uh, efficiency multiplied with p input So untuk dalam sebutan decibel 10 log 90, you akan dapat 19.54 dBW. Dalam dBm, you kena bahagikan dengan reference 1 mili. Okay, dB mili eh, dB mili. So you have to divide with 1 mili. So therefore, the answer gonna be 49.54 dBm. And then the question asks, how much is the EIRP in watts, dBm and also dBw? So EIRP sama ada you nak buat uh, EIRP so, sama ada you nak buat uh, P input darabkan dengan uh, power gain ataupun P radiation darabkan dengan directivity gain. Uh, ada dua cara. So dalam kes ini dia buat P input. Eh. P input darabkan dengan uh, power gain. So this is actually power gain eh, GP. So 100 multiplied with power gain 18 eh. Yang tadi kita dah dapat 18 yang eh, kat sini. And you gonna get one 1800 watt. So dalam DBW 10 log EIRP so 32.55 DBW. In term of DBM so 10 log EIRP dibahagikan dengan reference 1 mili. So, you akan dapat 62.55 dBm. So, kalau you dah biasa kira uh, DBW dan juga dBm, you akan nampak perbezaannya adalah sebanyak 30. Okay, perbezaan antara DBW dan juga dBm sebanyak 30. Uh, seterusnya yang ini adalah berkenaan dengan uh, beberapa gambar antena okay sorry before that ada soalan nak tanya tak tentang example ini is there any question you want to ask regarding this example so kalau tak ada saya teruskan eh Other types of antenna. So ini ada beberapa jenis antena yang, lai, uh, yang lain. Eh. So wire antenna, aperture antenna, microstrip antenna, array antenna, reflector antenna, lens antenna. Uh, ini ada macam-macam lah -macam, eh, antena ni. So ini gambar aja dipole, circular loop antenna, and then uh, aperture antenna seperti uh, pyramidal horn antenna, conical horn, ataupun uh, rectangular waveguide antenna. So this is a patch antenna, microstrip patch antenna. So kalau you lihat um, uh, ini biasa kalau kawan-kawan kamu yang buat PSM tentang antena biasanya dia akan design microstrip patch antenna eh. Uh, so ini biasa yang projek-projek pelajar dia ada banyak menggunakan microstrip antenna. Ini Dan eh. microstrip patch antenna ini uh, ni eh dia punya antena yang ni eh. So this is the antenna. Yang ini dia yang Bentuk square ini adalah substrate. Okay. This is the array antenna. For example, like Yagi Uda, aperture array, microstrip patch array, slotted waveguide array. Ini jenis array antenna. This is a reflector antenna, lens antenna. Nah, uh, ini bentuk parabolik. Jadi so, kalau lihat, uh, uh, ni ya eh, parabolik, eh, parabola, eh. Uh, size nya besar supaya dia boleh memancarkan uh, frekuensi yang rendah. Okay. So remember that uh, size antena dia berkait rapat dengan lambda. Lambda is equal to c over f. Okay, so the larger the uh, the larger the frequency, the smaller would be the lambda. Okay, the smaller the frequency, the larger would be the lambda. Kalau lambda besar, bermakna dimensi antena menjadi besar. Okay. Uh, itu sebabnya you punya mobile phone, dia punya antena uh, very small kerana kita telah menggunakan frekuensi yang tinggi. Uh, okay. Itu sebab kita boleh design antena yang kecil. Okay. So, antena size bergantung kepada frekuensi yang digunakan. Okay. Uh, parabolic antena. Ha, uh, ini helix antena. So helix antena biasanya digunakan untuk satellite receiver antena. Okay, biasanya digunakan untuk satellite receiver antena. Horn antena, loop antena, uh, ada macam-macam. Eh. Ha, uh, ini bentuk microstrip patch tadi. Eh. Ha, uh, microstrip patch ni ada macam-macam pattern eh, bergantung kepada uh, apakah bergantung kepada application yang kita nak gunakan. So, pattern-pattern dalam microstrip patch antenna ini, dia akan mempengaruhi gain yang akan dihasilkan. Dan juga dia punya beberapa parameter yang lain. S11 dan juga S12. So, seterusnya adalah radio wave propagations. Okay. So, sehingga slide yang ini, Selesai bahagian yang kedua untuk chapter 5 iaitu antena. Masuk di sini adalah bahagian yang ketiga untuk chapter 5 iaitu radio wave propagation. Di sini kita akan belajar berkenaan dengan sifat-sifat gelombang elektromagnet. Okay. So electromagnetic wave uh, ni ada beberapa jenis eh lah, iaitu radio wave, infrared, ultraviolet X-rays and gamma rays. So kalau kita lihat semakin ke kanan ini dia punya frekuensi semakin besar. Ni radio wave contohnya AM, FM semua dalam radio wave. Okay. Parameter wave attenuation. So wave attenuation is uh, the ratio of power at two different distance. Okay, pada jarak R1 dan juga R2. So, kalau kita nak melihat dia punya berapakah wave attenuation. Attenuation di sini bermaksud perlemahan gelombang. Eh? Okay. So, the wave attenuations can be calculated by dividing uh, the uh, the power density at two different locations. ini sebenarnya P2 dan P1 adalah power density eh, ya, sebenarnya. Okay. So kalau kita lihat P radiation uh, ni darabkan dengan gain eh, sebenarnya ada gain. Okay, actually we have the gain. So P radiation multiplied with the gain ataupun EIRP divide with the P uh, 4 pi R2 square. Ni untuk P2 eh, untuk power density 2. So kalau kita lukis eh, dia punya jarak eh. So we have the uh, we have the R1 and we have the r2 okay so we divide the power density at the outer space okay pada jarak yang luar ini dengan power density pada jarak yang lebih dekat okay so therefore p radiation times g divide with 4 pi r square ataupun eirp bahagikan dengan 4 pi r1 square dan bila di cancel out maka kita akan dapat r1 over R2 kuasa 2. Okay, no unit because this is the ratio of power density. So the ratio of uh, P1 and P2 is called as the wave attenuation. Okay, ratio ini dipanggil sebagai wave attenuation. So kalau you lihat, power density pada R2 lebih kecil daripada power density untuk Uh, ...pada jarak R1. Okay. So, lagi jauh jaraknya... ...maka dia punya... ...power density semakin kecil. Okay. So, it occurs in a free space and earth atmosphere... ...because attenuation is due to the spherical spreading of the wave... ...it is sometimes called as a space attenuation. Ah. Maksudnya... ...lagi jauh jarak daripada sumber antena maka uh, keluasan sfera itu semakin besar. Dan power ataupun EIRP itu dibahagikan, di, dia akan spread kepada luas kawasan yang lebih besar. So this uh, berlakunya perlemahan signal ataupun power density-nya menjadi semakin kecil disebabkan oleh luas kawasan yang semakin besar. So disebabkan oleh perbezaan luas ini, luas kawasan. So dipanggil sebagai space attenuation. So attenuation here indicates that the energy has spread out. It does not mean that the energy is lost. So the energy is spread in a bigger uh, area. So wave attenuation boleh juga dalam sebutan decibel. 10 log uh, the ratio of power density 2 divide with power density 1. Ataupun you boleh masukkan terus eh, yang tadi tu. Eh. R1 over R2 uh, square. Dari segi distance. Okay. Wave absorption uh, adalah... Okay, wave absorption... So as the EM wave propagates through the Earth atmosphere, the energy is transferred from the wave to the atoms and molecules. Ada udara. Okey. So apabila gelombang itu bergerak dalam udara, maka molekul-molekul udara yang berada di atmosfera itu akan menyerap sebahagian daripada wave energy tersebut. Okey. Mengakibatkan berlakunya attenuation, perlemahan, signal. Okey, sebahagian tenaga so, some of the energy is absorbed by the particles uh, in the air. Which resulting in the attenuation of the wave. So gelombang itu menjadi semakin lemah. Dan uh, di sini ditunjukkan berkenaan dengan um, uh, yeah. Okay. Di sini ada dinyatakan tentang wave uh, wave absorption uh, untuk uh, dikaitkan juga dengan eh uh, uh, water vapor okay. ataupun uh, kita boleh kata juga hujan eh sebenarnya. okay. So this is about uh, wave absorption due to the water vapor in the atmosphere. okay. So water vapor dia molekul-molekul uh, air eh di udara. So uh, ini adalah uh, attenuation yang juga dikaitkan dengan rain attenuation. Okay, so um, wave absorption ini menjadi semakin kritikal apabila berlakunya hujan. Dan ini akan mengakibatkan kesan yang besar untuk signal yang mempunyai frekuensi di atas 10 GHz. Okay, so it say that if we use frequency transmission more than 10 gigahertz, uh, the the wave absorption gonna be bigger, makin banyak eh, mengakibatkan attenuations yang lebih besar. Okey. Contoh eh uh, yang berlaku eh contoh macam Astro for example eh dia punya siaran Astro eh. So kalau you ingat uh, kalau hujan yang lebat siaran Astro akan tergendala eh. Okey. So it is actually not because of Astro itself. It is actually because of the absorption of the wave by the rain ataupun by the water. Ha. Nah, itu sebabnya uh, dia punya attenuation menjadi semakin besar, maka signal itu tidak tidak sampai kepada receiver di rumah. Okey, daripada satellite dipancarkan ke rumah, antara itu ada berlakunya hujan yang sangat lebat. So the wave is uh, some of the energy is the energy of the wave is absorbed by the rain particle mengakibatkan berlakunya perlemahan signal. So ini lebih ketara untuk frekuensi lebih besar daripada 10 GHz. Kenapa 10 GHz? So ini berkaitan dengan lambda. If you see that the the rain eh. Okay. So katalah ini titik hujan eh. So lambda ok adalah bersamaan dengan c over f okey so kalau you bahagikan c over f okey okay. so semakin besar frekuensi semakin kecil lambda tersebut dan pada satu-satu masa apabila frekuensi itu lebih besar Uh, lambda itu lebih kecil daripada saiz titisan air hujan. Okay. Lambda itu menjadi lebih kecil daripada titisan air hujan mengakibatkan lebih besar attenuation yang berlaku. Ha. Okay. So, saiz lambda, lambda panjang gelombang sudah hampir sama dengan saiz titisan air hujan mengakibatkan lebih banyak absorption daripada air tersebut. So, therefore attenuation menjadi semakin besar dan gelombang tidak dapat dipancarkan pada jarak yang jauh. Okay. So, ini juga berkenaan dengan wave absorption. Uh, wave refraction. Uh, ini pun... Uh, sifat-sifat gelombang, eh, pembiasan. Okay. Refraction adalah pembiasan. Ini kita ada belajar dulu masa sekolah. Eh. Pembiasan. Uh, ini pernah keluar dalam exam juga. Uh, pelajar diminta untuk explain berkenaan dengan uh, refraction, reflection and also diffraction. Ada tiga. Eh. So, refraction adalah pembiasan. Apabila gelombang Uh, melalui dua medium yang berbeza ketumpatan. okey? So ini contohnya. Eh. So apabila ada dua medium yang berbeza ketumpatan, maka uh, gelombang itu akan uh, bergerak pada arah yang uh, condong sedikit eh, daripada incident wave. For example, here is the incident. Gelombang dipancarkan sampai ke permukaan sini berbeza ketumpatan, medium 2 lebih tumpat, maka gelombang itu akan bengkok sedikit ya. Eh. So there's a angle over here, ia akan uh, berlakunya refraction, pembiasan disebabkan oleh perbezaan ketumpatan. Ha, nah, ini yang dikaitkan dengan Snell's Law. Ini kalau kita belajar fizik masa sekolah dulu ada diajar tentang Snell's Law, pembiasan ini. Eh reflection adalah pantulan eh apabila gelombang eh uh, di, uh, dipancarkan pada dua medium yang berbeza okey ha nah, ini bentuk uh, pantulan eh so gelombang uh, apabila kita uh, pancarkan gelombang maka gelombang itu dia tidak tembus ke sana dia akan dipantulkan. eh instead of going through it will be reflected Okay. so the wave uh, needs to be uh, at angle eh. dia mestilah dipancarkan pada sudut tertentu eh barulah berlakunya pantulan Okay. dia bukan jarak tegak eh dia bukan pada uh, pada pada sudut tegak tetapi pada sudut sengit eh. Dengan adanya sudut tertentu, maka gelombang yang dipancarkan untuk um, kepada medium yang berbeza ini, so dia akan dipantulkan. Okay, the wave do not penetrate the second medium and it is reflected. Okay. Yang ketiga adalah wave diffraction. Ini lebih ke uh, serakan eh gelombang tersebut eh so it is uh, defined as the redistribution of the energy within the wavefront when it pass near the edge of an opaque object Okay. so it is phenomenon allows the radio wave to propagate around the corners so kalau you lihat uh, apabila dia melalui uh, bucu okay bila gelombang itu melanggar bucu eh okay ataupun pada pada sudut uh, ini eh pada sudut tepi eh seperti ini eh pada sudut tepi uh, permukaan objek seperti ini maka akan berlaku diffraction so diffraction ini mengakibatkan a distribution of energy okay of the wave pada arah yang berbeza. Okay. Contohnya di sini dia akan the wave will be the energy of the wave will be distributed dan dia akan berbentuk seperti seperti ini ya contoh di sini. Contoh yang ini sebelah kanan apabila gelombang melanggar bucu ini maka dia akan diffract kepada arah yang berbeza. So ini adalah sifat-sifat gelombang interference okay before that eh. so class um diffraction reflection and refraction pernah ditanya beberapa kali dalam final exam yang lepas so pastikan anda tahu uh, secara mudah secara teori konsepnya apakah perbezaan antara ketiga-tiga tersebut eh Okay, ketiga-tiga sifat tersebut eh interference ialah disebabkan oleh gangguan daripada signal yang mempunyai frekuensi yang sama okay, dengan gelombang yang dipancarkan. Maka berlakulah interference. So kalau uh, itu sebabnya kalau kamu buat uh, transmitter, kamu transmit pada 100 um, kilohertz uh, atau sorry pada ya yeah, pada contohnya 100 kilohertz you transmit using your own transmitter and then there's another transmitter transmit at the same frequency 100 kHz maka akan berlakulah interference so the problem with the interference is that the receiver will be unable to uh, detect and also to demodulate the signal to produce uh, in order to produce the original signal so receiver tidak mampu untuk uh, melakukan proses uh, demodulation eh, untuk mendapatkan signal yang asal sebab berlakunya percampuran antara signal tersebut. Uh, so that's the the uh, the problem of interference. Okay. So free space loss and also the free transmission. Uh, ini dia. Eh. So this is my favorite picture. Okay, I always draw this picture. So you see that ini uh, perhatikan eh, kelas. Transmitter. Keluaran daripada transmitter, power yang dihasilkan adalah PT. Kemudian masuk ke dalam transmission line, adanya losses, LT. And then the input power to the antenna is PIN. And the power radiated by the antenna is P radiation. Antenna has a gain GT. And then at a certain distance, at distance r, we have the power density, power per unit area. Okay, pada jarak r, and the receiving antenna has a gain gr. So biasanya plus dalam exam kita menggunakan antena yang sama untuk transmit antena dan juga receiving antena. Therefore, gt is equal to GR because we we are using the same antenna. Ini kalau kita gunakan antena yang sama exactly the same. Transmit and receive antenna same so that means the gain going to be same. And then P out from the receiving antenna masuk ke dalam transmission line adanya losses and then uh, P out tolak losses you akan dapat PR. Yang tadi ni adalah Uh, PT tolak losses, PT tolakkan losses, you akan dapat P input. Okay. The free equations, ini uh, untuk uh, membentuk free equations, uh, ada beberapa parameter. Eh. Uh, free equation transmission, sorry free transmission equation used to to estimate the power received at the receiver uh at the antenna input the effective isotropic radiated power EIRP would be uh EIRP equal to P in multiplied with Gt okay G transmit at a distance d from the transmitter kita boleh kira dia punya power density so here the power density is equal to uh, ni power density pada receiver eh pada uh, pada receiver pada yang berjarak r ataupun d di sini eh so power darabkan dengan gain ataupun EIRP divide with the 4 pi d square d square uh, d in term of meter and then the amount of energy captured depends on the gain of the receive antenna ha ini p out p out ini adalah keluaran daripada receiving antenna di sini eh P out So P out keluaran daripada receiving antenna dia bergantung kepada gain of the receive antenna dan juga efisiensinya Okey so P out is equal to power density multiplied with AE AE is effective area of the antenna. Luas permukaan efektif antena. So kalau parabola dia punya luas kawasan yang bulat tu eh. Biasa dalam you punya nota kita menggunakan uh, uh, parabolik antena. Yang mana A adalah merujuk kepada luas kawasan bulat. Bulatan eh. Pi R square. Okay so apakah parameter AE? Parameter AE adalah bersamaan dengan yang ini ya. Eh. So parameter AE uh, ini ya, eh, yang di sebelah kanan ni, AE effective area of the antenna, luas permukaan antena efektif, bersamaan dengan uh, antena efficiency, okay, receiving antena efficiency, multiplied with the actual area of the antenna. Okay. So actual area kalau parabola dia punya tu adalah berbentuk bulat. Eh? Area-nya adalah berbentuk bulatan. Pi r square. Okay. So, uh, efficiency antara kosong point something sehingga uh, tak kira eh? ni dalam ini buk ini dalam, ini bu ini dalam uh, efficiency eh. So ini kosong point something lah eh. Tarapkan dengan luas permukaan sebenar. So luas permukaan sebenar ni kalau kalau parabola parabolik antena dia punya luas adalah dalam sebutan pi r square bulatan eh? So uh, uh, ini dia punya AE. Kemudian macam mana nak tahu nilai GR? How much is the G? So GR receiving gain is equal to four pi AE divided with lambda square. So AE is equal to GR multiplied with uh, lambda square divided with four pi. So any sama dengan yeah You yeah So once you dapat AE. you boleh kira nilai yang ini Okay. receiving gain multiplied with lambda square divide with 4 pi therefore uh, daripada persamaan ini maka kita boleh masukkan ke dalam persamaan p out so p out tadi kita dah lihat power density multiplied with the effective area of the receiving antenna so therefore P in darabkan dengan GT divide over 4 pi D square for the power density multiplied with the effective area of the antenna which is equal to uh, receiving gain multiplied with lambda square divide with 4 pi. Ha, ini adalah P out. Remember P out adalah keluaran daripada receiving antenna. P out. Okay. Power yang masuk ke dalam transmission line pada receiver. Okay. Yang ini, eh. remember. So, susun semula persamaan, maka kita akan dapat P in darabkan dengan GT darab GR darabkan dengan lambda dibagikan dengan 4 pi D square. Okay. So, the last equation is known as the freeze transmission equation for, from to form the basis of radio propagation analysis so ini dipanggil sebagai free equation okay the term lambda over 4 pi d square is known as the propagates is known as the free space propagation loss ataupun dikenali sebagai FSL. Okay. It is sometimes more convenient to inverse so that it is in uh, so that its decibel value would be positive value. So kalau kita nak tulis dalam decibel biasanya kita terbalikkan eh 4 pi d di atas dan lambda di bawah macam ni eh. Kenapa? supaya kita dapat nilai positif. Sebab kalau you buat dalam sebutan seperti ini, apabila you convert kepada decibel, you akan dapat nilai negatif. Okay. So in dB notation, positive number greater than 1 will give you positive value dB. For value greater than 0, less than 1, the dB value is negative. So no dB value for negative number. So apabila kita nak mencari FSL, okay, kita biasanya buat dalam sebutan, uh, we want to find the positive value. Uh, this is just a, to simplify the calculation. Eh. Ini biasanya untuk simplify the calculation. Okay, so kita terbalikkan dia. So, untuk mencari decibel, so dia sebenarnya 10 log this one. Eh. So, dia jadi 20 kerana adanya kuasa 2 di sini. So when you convert into decibel dia jadi 20 log 4 by d over lambda. Ini dia terbalikkan eh. So that you gonna get a positive dB. okay, positive decibel. So free space loss ini dia adalah loss yang pasti akan berlaku. Walaupun tanpa adanya obstacle-obstacle lain eh, antara transmitter dan receiver okay it is more depending on the distance and also depending on the lambda okay dia adalah loss yang pasti berlaku mesti berlaku confirm dia akan berlaku eh? walaupun you punya sistem perfect sistem okay FSL tetap berlaku disebabkan oleh distance dan juga disebabkan oleh lambda panjang gelombang. Okay. So therefore, freeze equation ini, out eh, freeze equation, kita boleh susun seperti ini. Tadi kalau you darab, kalau you bahagi, you kena terbalikkan. Okay. Kalau you darab, dia akan jadi lambda over 4 pi d square. Kalau you bahagi, dia akan terbalik. Ha, ini ini cuma matematik saja. Eh. Cuma matematik. So, jangan confuse. Okay, kalau you Uh, darab dia akan jadi P in darabkan dengan GT darabkan dengan GR and then you darabkan dengan uh, ni eh uh, lambda dibahagikan dengan 4 pi D uh, square tetapi so, kalau you nak buat dalam sebutan bahagi dia akan jadi terbalik so this is just a mathematics okay. so uh, uh, ini ini dipanggil freeze equation freeze eh Okay, the basic free equations. Okay. Kalau kita nak buat dalam sebutan decibel, okay, if you want to do in term of decibel, uh, dia akan jadi tambah. Okay. So, P out in term of decibel dalam sebutan dB, dBW, sama dengan P in okay, dalam DBW. So kena sama eh. Kalau di sini adalah DBM maka BN pun akan jadi DBM. Eh. So plus GT dalam DB plus GR dalam Plus gr in term of dB, okay gr dalam dB, tolakkan dengan segala jenis losses. Nah, sehingga kini kita cuma consider FSL sahaja, okay? Okay kelas. Dalam equation ini, dalam equation ini kita cuma consider FSL sahaja sebagai losses yang mana kita anggap tidak ada losses pada transmission line. Okay. So, itu sebabnya saya katakan tadi, walaupun sistem you perfect tidak ada losses pada transmission line, maka FSL tetap berlaku. Okay. So, dalam kes ini, dia tolakkan dengan FSL. So, remember that minus, kita akan minus dengan semua jenis losses yang ada. So dalam kes ini, dia baru ambil kira FSL saja dalam kes ini. ya. Eh. Nanti kita akan lihat macam mana kalau ada losses yang lain. so tolakkan dengan FSL. Tolakkan dengan 20 log uh, 4 pi d over lambda. So FSL. Okay. So, FSL dalam uh, DB. Uh. So, ini kalau kita kira dalam DBW lebih mudah. Eh, kita tambah-tambah-tambah, tolak. So, sum, power tambahkan dengan gain dalam decibel. Okay, power DBW tambahkan dengan gain dalam decibel. Tolakkan dengan losses. So, kalau ada losses, kita tolakkan. Okay. So, therefore... So dalam you punya nota dia bercampur aduk eh dia ada dia gunakan PR di sini. Ha ah, okay. So PR kalau you lihat PR tu dekat mana? Nah ni eh PR pada point di sini eh power received by the receiver. Dia berlaku selepas berla selepas adanya beberapa losses yang lain. Okay. So kalau you lihat, uh, P out tolakkan dengan losses. Okay. LR barulah you akan dapat bersamaan dengan PR power received. Okay. So P out boleh jadi sama dengan PR sekiranya tidak ada losses lain selain daripada FSL. Okay. Kalau hanya ada FSL saja, for example, you have a very perfect system. Okay. Maka dalam kes tersebut, P out bersamaan dengan receive power. Because we only have FSL. However, if we have other kind of losses, That means PR will be different with the PR receive power. Okay. So kalau diambil kira uh, losses disebabkan oleh transmission line pada transmitter dan juga pada receiver. Okay. Maka kita boleh rearrange the equations to be like this. Okay. So power received adalah bersamaan dengan PT times GT times GR dibahagikan dengan FSL darabkan dengan uh, losses oleh uh, transmitter transmission line dan juga receiver receive receiver, uh, receiver uh, transmission line loss eh LR uh, so this is the FSL so this is the uh, transmission line uh, line losses eh So dia masih bahagi. Kalau you lihat saya panjangkan garis ni dia masih bahagi eh, sebenarnya. Ha, okay. So dalam sebutan decibel. Okay. So PR. Di sini PR. Contohnya eh, kalau kita buat dalam DBW. Okay, kalau you nak buat dalam DBM boleh juga. Eh. Di sini DBM. PT juga DBM. So kalau saya buat DBW bermakna saya punya transmit power transmit power saya adalah dalam sebutan dBW juga. Okey. So tambahkan dengan uh, GT dalam sebutan dB, tambahkan dengan GR dalam sebutan decibel dan tolakkan dengan segala macam segala bentuk losses yang ada. FSL iaitu 20 log 4 pi d over lambda. Tolakkan dengan L, Lt. Okay, Lt dalam sebutan decibel. Tolakkan dengan Lr dalam sebutan decibel. So, this is also the freeze equation. Okay, ini juga freeze equation yang lebih uh, detail eh, kalau kita ada losses yang lain. Okay. And then the last example. Ini example yang terakhir. Eh. Uh, okay. So class. Um, okay, kejap. Eh. Soalan uh, freeze equation ini uh, telah banyak kali ditanya dalam final exam. Okay, telah banyak kali ditanya dalam final exam. Yang mana kalau you lihat, dalam Uh, final exam beberapa semester yang lepas. Uh, soalan dia repeat eh. Banyak kali eh. Recycle eh, kalau you lihat. Kalau you lihat dalam soalan uh, freeze equation tersebut dalam final exam semester-semester yang lepas. Uh, ditanya tentang berapakah receive power. You need to find the receive power. Okay, you need to find the receive power. Uh, Setelah you mencari berapakah transmit power, you dah kira berapakah dia punya gain, okay? Dan diberikan losses uh, LT diberikan ya. Eh? Dalam soalan final exam semester yang lepas LR tidak tidak diberikan ya, eh? dan kita anggap dia tidak ada. Nah, itu je. Eh? Kalau diberikan LR, so you kena masukkan nilai LR losses in the receiving transmission line. Okay, example 14, uh. a microwave link is to be set up between two cities which are 100 kilometer away. Uh. So, ada ini eh, kita boleh buat dia punya... Uh, So, pelajar-pelajar uh, semua, saya mencadangkan kepada pelajar jika diberikan soalan, saya mencadangkan pelajar melukis. Tak kira tak perlu lukis yang cantik eh, just uh, lakaran sahaja eh. Supaya kamu boleh nampak gambaran daripada soalan sebab you diberikan dalam bentuk ayat. You tak diberikan dalam bentuk gambar rajah. So, sebaiknya you lukis. Okay, so you ada uh, transmitter, okay, dan you ada uh, receiver. Ini dia punya microwave link. Eh. So, microwave link ada transmitter dan juga ada receiver. So, this is the microwave link yang mana dia melalui uh, wireless Eh, dan jarak di sini adalah... 100 kilo ataupun 100 ribu meter. So the frequency is given as 3 gigahertz. Menggunakan parabolic horn feed antenna for both transmit and receiving antenna. So kedua-dua antena ini adalah antena yang sama, sama dari segi semua parameter. Okay. So the parabola has a 1 meter in diameter diameternya adalah uh, diameternya adalah 1 meter efisiensinya adalah 80% efisiensi sama dengan 80% okey so dalam kes ini saya cadangkan pelajar terus tulis eh parameter yang diberikan f diberi, diberikan sama dengan 3 gigahertz uh, Terus tulis apakah dia parameter tersebut. The input signal Okay, the input signal power is 20 watt. So P input is given as 20 watt. Okay, here P input. Uh, find the following. Ah, uh, dalam example ini, kelas, kalau kamu lihat, uh, tidak ada losses pada transmission line. Okay, kamu tidak diberikan LT, LT tidak ada. LR juga tidak ada. So, dalam kes ini, dalam example ini, dia menganggap tidak ada losses pada transmission line. Okay. So, bermakna losses hanyalah disebabkan oleh free space loss sahaja. Okay. So, find the gain of the antenna so we have a gt and also the gr okay so antenna gain kita boleh menggunakan persamaan uh, gr eh yang ini so receiving antenna gain is equal to 4 pi ae effective area divide with lambda square Lambda kita boleh cari eh. Lambda adalah bersamaan dengan speed of light divide with the frequency. So you, we get we get this one is 0.1 meter. Antena uh, area effective area is equal to antenna efficiency multiplied with the area. Area for the parabolic dalam kes ini adalah parabola. Maka luas kawasannya adalah luas kawasan bulatan berbentuk bulat pi r square so uh, efficiency antenna efficiency multiplied with uh, area actual area uh, for parabolic dia punya uh, luas kawasan adalah berbentuk bulat so therefore pi r square so 0.8 multiplied with pi times r tadi diberikan diameter sama dengan 1 eh so you kena bahagi 2 Diameter sama dengan uh, 1 meter. So you kena bahagi 2. So jadi 0.5. So R is 0.5. So therefore jadi uh, 0.628 meter square. So this is the effective area. So therefore masukkan ke dalam persamaan receiving gain. So 4 pi times AE over lambda square. So 4 pi multiplied with effective area 0.628 divide with the lambda 0.1 square. So you're going to get 789.168 dan ini juga bersamaan dengan transmit gain okay. kerana uh, kedua-dua antena adalah sama. okay kedua antena adalah sama so if both antennas same therefore the gain will be the same okay so the next question asks how much is the EIRP so EIRP we can calculate using the input power okay since we are, we are given the input power so we can use the input power so EIRP is equal to input power multiplied with gr so kenapa dia guna gr kerana ini adalah bersamaan dengan gt okay because both antenna are the same so it is equal to the gt okay sepatutnya kita darabkan dengan gt so dalam case ini uh, since both antenna same so dia gunakan gr okay kedua-duanya adalah sama So 20 darabkan dengan gain. So you akan dapat EIRP 15783.361 watt. Okey. Kemudian soalan tanya how much is the power density at the receiver? So how much is the PD? Okey, PD di sini eh. Pada jarak 100 ribu. So, power density adalah bersamaan dengan EIRP divide with the spherical area. So, EIRP divide with 4 pi R square. So, 15783.361 uh, divide with, uh, ini sila betulkan, eh. ini adalah 100,000. Okay, because the distance is uh, 100 kilometer. So you need to divide with 100,000. Dan saya rasa jawapannya dah betul eh. Cuma di sini dia ada silap sedikit. Eh? So class please be careful this is supposed to be 100,000. So 100,000 square. Okay berhati-hati eh. So kalau you kira you akan dapat jawapan yang betul eh. Jawapan dia sama. Jawapan dia betul cuma yang ni ada silap sikit eh. So sila betulkan nota kamu eh. 1, 5, 7, 8, 3. So saya nak check eh. 0.361 dibahagikan dengan 4 pi kali 100 k kuasa 2. So, 1.256 kali 10 kuasa negatif 7. Ha, betul eh? Jawapannya betul. Okay. Uh, ini silap eh. So, class tolong betulkan nota kamu. Jadikan ini 100 ribu eh. Okay. And then, the next question ask, how much is the free space loss? FSL. So, FSL, biasanya kita uh, tulis dalam sebutan decibel. Biasanya. Okay, pada kebiasaannya, when we calculate the FSL, we calculate in term of decibel. So therefore, FSL is equal to 20 log 4 pi d over lambda. So 20 log 4 pi, this is the distance, 100,000 meter divide with the lambda panjang gelombang. So you akan dapat 141.498 decibel. Remember, this is a losses. Ini adalah loss. So tadi kalau you tak terbalikkan yang ini eh, you akan dapat nilai negatif. Okay. So we we don't want that in the calculations to simplify our calculations. Okay, we know that FSL is a loss. Okay, so no need to make it negative again. So that's why dia buat terbalik seperti ini eh. So that we get the positive decibel like this. but remember that this is a losses this is kind of losses and then the next question asks how much is the output power from the receiving antenna state your assumption if any uh, so the p out output power from the antenna receiver uh, Plus, uh, kalau you lihat di sini, dia menggunakan PR. Okay. So, dalam kes ini, saya ingin beritahu bahawa PR ini juga sama dengan P-out. Disebabkan tidak ada losses pada transmission line. Okay. So, if you do P-out over here, it's also you can do it. No problem. Okay, you boleh juga letak P-out di sini tak ada masalah ha huh? remember that pr received power is equal to p out okay p out minus with uh, l lr okay so p tolakkan dengan losses uh, sorry p tolakkan dengan losses eh power disebabkan oleh losses eh saya padam sikit eh So, P tolakkan dengan uh, LR. So, ini dalam uh, DB. Eh? You tolak. Ataupun you buat uh, P uh, out divide with the LR. Okay. So, since kita tidak ada LR, there's no LR. So, that means uh, receive power is equal to the P out. Okay. So, di sini kalau you nak letak P out, P out pun boleh. Tak ada masalah. Okay. So, P out. Ataupun PR dalam decibel bersamaan dengan uh, power transmit dalam DBW. So, so you akan dapat dalam DBW eh, ni. Dalam kes ni you akan dapat dalam DBW. So di sini DBW. PT pun dalam DBW. GT dalam DB. DB. FSL dalam DB. So ini semua kita telah uh, calculate dalam soalan yang sebelumnya eh memasukkan sahaja. Okay. So P input is equal to uh, Okay. Dan kalau you lihat di sini dia guna PT eh. So PT sebenarnya adalah uh, P in juga eh. Nah. Kalau kita kembali kepada freeze equation, uh, jangan confuse eh, jangan confuse dia menggunakan PIN di sini. Eh. Okay. Menggunakan uh, PIN tadi. Eh. So, since uh, PIN sama dengan, uh, dalam kes ini sama dengan P transmit ah dalam kes ini. Boleh juga you letak P transmit. Okay. Boleh juga dan you letak sama dengan P transmit. Dalam example tadi, power transmit sudah bersamaan dengan P input kerana tidak ada LT. Losses pada transmit line tidak ada. Okay, itu sebab dia gunakan PT. So, jangan confuse. Okay. So, ini sebenarnya adalah P in juga. Eh. Okay. Because we don't have LT. Eh. So, there's no LT. Okay, LT tidak ada. So, a P, P in sebenarnya bersamaan dengan Uh, P transmit divide with the LR. So there's no LR actually. Tidak ada losses di sini ya. Eh? Okay. So dia bersamaan dengan P transmit. Nah, itu sebabnya. Eh? So, saya risau kamu confuse kenapa tadi P in sekarang jadi PT. Kenapa tadi P out sekarang jadi PR. Ha, ah, okay. So jangan confuse. Okay, so P in bersamaan dengan uh, 10 log 20 which is actually this one eh, uh, for the P T oh, di sini. Eh. So P in sama dengan dalam kes ini P in dalam example ini kelas eh, dalam example ini P in sama dengan P T dan juga uh, P out sama dengan PR. Why? Because there's no lt, there's no lr. Tidak ada lt dan juga tidak ada lr. Okay, so p in 20 log 20, 10 log 20, you get 13 dBW. GT is equal to GR. So, 10 log 789.168, 28.97 sama juga dengan GR. FSL telah dikira tadi 141.984. Masukkan semuanya dalam freeze, trans freeze, transmission equation. PR sama dengan PT GT GR tolakkan dengan FSL. Okay, so masukkan nilai 13, 28.97, 28.97 tolakkan dengan FSL. Losses. Okay. So you boleh buat di sini P out. Boleh juga P out sama dengan P in. Okay. Tambahkan dengan GT. Tambahkan dengan GR. Ha, ini dalam DB ya. Eh. Berhati-hati. Tolakkan dengan FSL. Ha, ini dalam decibel. Berhati-hati ya. Eh. Kelas berhati-hati. Remember hanya dalam decibel kita boleh buat operasi tambah dan tolak. Kalau dalam sebutan um, absolute value kamu kena darab dan bahagi. Be careful about that. Eh? So dalam kes ini you akan dapat dalam sebutan decibel. Remember di sini adalah dBW, dB, dB, ni pun dB, eh. So, kalau semua dalam sebutan decibel, so you boleh buat tambah dan tolak. Otherwise, you tak boleh guna tambah tolak. You kena buat darab dan bahagi. Remember that. Okay. So, dalam kes ini, you akan dapat dalam DBW. Okay. So, you akan dapat dalam DBW. Okay. So, so, uh, Soalan tanya tadi ya. Eh? State your assumption, if any. So what is the assumption in this case? Dalam example ini, we assume that okay, In this example, we assume that there is no other losses other than the FSL. Tidak ada losses yang lain selain daripada free space loss. Itu dia punya assumption. Kalau ada losses yang lain, maka kita perlu kira, okay berapakah lossesnya. So class, if there's another losses, kalau ada losses yang lain, maka you kena buat persamaan uh, PR, okay dalam sebutan DBW, PT dalam DBW juga tambahkan dengan gain GT, tambahkan dengan GR, okay, dalam dB. Okay. Tolakkan dengan FSL, tolakkan dengan LT dalam dB, tolakkan dengan LR dalam dB. Ha. Itu yang cantiknya kalau kita guna decibel kita boleh tambah dan tolak sahaja. Okay. Ha. If there's other losses, we need to include it in the equations. Ha. Okay. So dalam soalan final exam yang lepas, apa yang berlaku adalah Soalan memberikan nilai LT sahaja. Uh, diberikan dalam sebutan dB per meter. Eh. So, dia buat dalam sebutan uh, dB x dB per meter. Yang mana pelajar perlu cari berapakah nilai dB-nya. So, dalam kes ini kelas, kalau you nak cari dia punya decibel, you kena darabkan dengan panjangnya. Panjang transmission line ini. Okay, so therefore you kena uh, dalam sebutan dB, dia adalah uh, <coughs> X darabkan dengan length. Okay, berapakah length of the transmit transmission line ini? Okay, berapa dia punya panjang ini? Eh? How much is the length? Okay, so kalau katakan, uh, tak silap saya sebelum ni berapa 10 meter if I'm not mistaken. So, darabkan dengan X. So, you akan dapat dalam sebutan decibel. Okay, dapat dalam sebutan decibel. Dalam soalan final exam tersebut, uh, dia tidak memberikan LR. There's no LR. That means we assume that There's no receive transmission line losses. There's no losses in the receiving line. Okay. So, dalam final exam tersebut, kalau kita lihat dari sudut persamaan ini, eh, ini saya nak cerita persamaan uh, final exam yang lepas. Nanti you boleh buka bank soalan, you boleh lihat. Eh. Dalam final exam yang lepas, uh, diberikan nilai LP dalam sebutan decibel per meter. So you have to multiply with the uh, length of the transmit transmission line barulah you dapat dalam sebutan decibel. LR tidak diberikan so that and then we can assume tidak ada LR. So apabila kita buat dia punya equations maka uh, power transmit plus GT plus GR minus FSL in dB minus LT in dB and tidak ada tidak ada LR. Okey, dalam final exam tersebut eh. ini dalam exam, saya saya bercerita tentang final exam yang lepas. bukan example ini eh, not in this example. Because in the previous final exam tidak diberikan LR. Maka cara mengiranya adalah power transmit plus GT plus GR. Ha, ingat, remember, this is in term of decibel dB dB minus free space loss decibel minus LT dalam decibel. Dan tidak ada LR dalam soalan tersebut. Ha, kalau diberikan, so you kena masukkan. Okay. Kalau diberikan LR, katalah diberikan LR dalam sebutan dB per meter juga. So you kena cari uh, berapa kan nilai decibel okay, dengan cara darabkan dengan meter panjang. So you akan dapat dalam sebutan decibel. So you boleh masukkan dalam equations. Okay. But remember that the free transmission equation ini Okay, remember that dia punya komponen kalau you lihat eh, dia adalah PR. Uh, ini terpulang eh, sama ada DBW ataupun DBM boleh juga. Kalau saya nak buat DBM, saya akan buat semua DBM. Okay, so kalau tu, buat saya buat DBW. Uh, so ini jadi persamaan dengan uh, PT. Uh, ini mesti sama. Eh? So dia tadi DBW, so saya kena buat di sini DBW juga. Tambahkan dengan semua jenis gain, plus all the gain. minus all losses. Okay. Segala jenis losses yang ada. Eh. Tak kira lah. Okay. So, kalau you tengok freeze equation, dia adalah power plus gain tolakkan dengan semua jenis losses. Nah, itu adalah freeze transmission equation. Yang mana kita nak mengira power receive pada receiver. Uh, so, struktur free transmission equation adalah power and gain, power plus gain um, ataupun power darabkan dengan gain ataupun dalam decibelnya kita tambah tolakkan dengan segala bentuk losses in decibel. Uh, kalau kita tak buat dalam decibel, maknanya kita kena bahagi. Okay, kita kena, kalau kita tak buat dalam decibel, kita perlu bahagi. Ha, kalau bahagi, dia jadi macam ni lah. Ha, kan complicated lah. Eh? Kalau you buat dalam decibel, lebih mudah. You boleh tambah dan tolak sahaja. Ha, okay. So, itulah. Uh, okay, so. Uh, yeah. So, the assumption. Okay, ni The assumption that we use in this example is that there's no other losses other than the, the. Sorry, the assumption that we use in this example is that there is no other losses other than the free space free space loss. Okay, so itu sahaja. Uh, habis. So pelajar ada soalan nak tanya tak? tadi rotate. Ha. Saya belum uh, saya belum lihat lagi soalan yang chapter 5 ni saya, nanti saya check balik Eh uh, tapi uh, for your information uh, this uh, this kind of question is uh, soalan popular. Eh? Soalan yang sangat popular. Uh, dan dia ditanya berulang-ulang uh, ber berkali-kali dalam final exam. So dalam beberapa semester yang lepas Soalan seperti ini yang keluar uh, Okay So I suggest you practice this question And also the previous final exam question Okay So Betul eh? tak ada soalan Sure Pelajar-pelajar eh? lain ada soalan nak tanya no question tak ada kata. Eh, bagus eh tak ada soalan saya tertunggu-tunggu soalan sebenarnya nak tanya Okay. so uh, i hope you can understand uh, Okay. if you understand i'm very happy Okay. kalau you tak tak faham you boleh tanya no problem so uh, so kuliah kita dah habis eh? dah tak ada lagi dah Okay, so uh, mungkin next week tak perlu buat kelas rasanya. Eh. Uh, okay, uh, pelajar yang sebelum ni tanya saya tentang skema jawapan test, nanti saya akan berikan. Eh. Saya, saya tak lupa, saya ingat lagi. Uh, don't worry, I will send it uh, in the Facebook ataupun dalam WhatsApp pun boleh. Nanti saya akan send eh, dia punya jawapan. Okay. Uh, kemudian, uh, uh, kemudian, eh, kemudian uh, berkenaan dengan final exam, saya mencadangkan kepada pelajar gunakan platform Facebook untuk sharing jawapan final-final uh, exam yang lepas. Okey saya telah berikan uh, bank soalan yang banyak, eh, kepada kamu. Uh, ada soalan, tapi jawapannya tak ada. So. You boleh jawab soalan-soalan tersebut dan you boleh share dalam Facebook. Dan contohnya kalau you buat soalan satu, kawan kamu buat soalan dua, so uh, so you boleh kumpulkan jawapan-jawapan uh, kawan-kawan uh, ya. -kawan, eh. So at the end you boleh buat satu bank jawapan. Uh, okay? Because if you want to try to answer all the questions in the dalam bank soalan It's impossible Sebab masanya agak Masa singkat lah, Kita tak ada banyak masa Sehingga final exam So you need to collaborate With your friends Jawab-jawab uh, soalan Dan uh, Distribute dalam Facebook Contohnya Okay Dan Kalau ada soalan Yang kamu tak faham You boleh tanya dalam Facebook Okay You cuba jawab And then you postkan Dalam Facebook Facebook group, uh, so uh, saya akan cuba jawab uh, pertanyaan kamu, ataupun kalau saya tak dapat jawab, uh, ataupun kalau saya lambat jawab, mungkin kawan kamu akan bantu jawab. Okay, so we need to work in group, eh? uh, we need to uh, work together to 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 try to answer all the questions in the question bank. Okay? Itu berkenaan dengan final exam. So, final exam akan ada lima soalan uh, setiap chapter. So, satu soalan untuk chapter one, uh, satu soalan chapter 2 sehinggalah soalan chapter five. Okay. Setiap soalan markahnya adalah dua puluh markah. So, total akan jadi seratus. Okay. Um, saya belum sempat tanda you punya projek, uh, progress report tu saya belum tanda lagi eh, nanti saya akan check lah eh, so projek biasanya, uh, sem biasanya semua akan dapat markah yang baik lah eh untuk projek, okay dia akan membantu kamu punya coursework marks, okay, so uh, next week saya mungkin tak buat kelas tetapi saya ingin pelajar-pelajar semua menggunakan masa kelas untuk berbincang dan juga uh, buat final report ataupun buat video uh, rakaman video presentation tersebut. So saya dah lanjutkan masa due date eh. Due date saya lanjutkan sehingga 25 Januari eh. 25 Januari the due date. So you ada masa untuk buat report, you ada masa untuk buat video. Um sebab minggu depan mungkin ada yang terlibat dengan PSM. Ha, so, agak terganggu. So, tak apa you boleh settlekan you punya PSM. Okay, presentation PSM. And then you boleh submit pada study week. Okay. So, format untuk final report dan juga untuk video telah saya berikan. So, kalau you tak faham, you boleh tanya. Eh. Kita boleh bincangkan dalam WhatsApp group ataupun dalam Facebook group kita boleh bincangkan. Okey. Um, itu saja kot yang saya boleh cakap. Ada lagi soalan nak tanya tak? Tak ada soalan eh? Uh, tak ada soalan nanti. Okay, uh, okay, boleh kita boleh ambil attendance eh. Okey, ini QR code untuk attendance. You boleh scan kehadiran. Okey, sambil-sambil kita uh, scan kehadiran, nah, uh, kalau nak tanya soalan projek ke apa, apa boleh tanya eh uh, betul nak tanya okay. untuk uh, presentation video tu kan uh, kita nak kena record uh, Demonstration kita macam mana nak puke circuit itu kan Okay Tapi itu macam jadi uh, video kita akan jadi uh, panjang so Proses kita puke circuit tu kita boleh speed up dalam video itu tak Ah Boleh you speed up Okay so ah. saya speed up sampai lepas tu uh, hmm. Macam kita nak set input signal frekuensi berapa yang itu uh, Speed yang normal lah Ah, ya yeah. Masa-masa you uh, tarik dia punya komponen daripada toolbox tu, uh, itu you boleh speed up lah. Uh, the thing is, kita okay. nak tengok macam mana you buat uh, simulation. Eh? Macam mana you buat simulation from starting until you get the results. Uh, so okay. that way you can video, you you boleh speed up the, the video lah. Sebab kalau you buat satu persatu, dia akan ambil masa yang lama. Yes, you can. Okay. You, you boleh speed up. Okay, okay. Thank you, Uh, doktor, yeah. saya tak boleh okay. nak scan. Uh, nama siapa? Muhammad Ashraf. Sama, Sama juga doktor, Henry. Henry Ashraf. Uh, doktor, sana okay. Wiming Ning. Tak boleh scan. Okay. Lagi siapa? Ikmal Haris ada? So, pelajar-pelajar uh, uh, berkenaan dengan projek tu, uh, itulah, you kena tunjukkan macam mana you buat simulation tu. Eh. Jangan terus tunjuk dia dah siap, tiba-tiba dah siap. Bukan macam tu. Eh. So, you kena tunjukkan dia punya demo, macam mana step by step you buat dia punya circuit. And then you run the simulation, you get the results. Okay? Sebab uh, you buat simulation, so saya kena lihat macam mana you buat simulation. Uh, not just showing me the results. Okay. So pada kebiasaannya dalam semester-semester yang lepas, pelajar akan buat dalam bentuk hardware. Dia kena design the circuit and then dia kena buat demo di depan saya lah. Dia kena tunjukkan dia punya transmitter transmit the signal and then receive pada radio, pada saya punya radio. So that one is uh, saya melihat dia punya demo. So that one is uh, for the hardware. And for you, you are doing in term of software simulations, so you kena tunjukkan how you design, how you check the, uh, how you probe the results. Okay, macam mana bentuk grafnya itu yang you kena explain. Macam mana uh, you punya circuit berfungsi, you kena explain. Okay, and of course, uh, kalau nak explain satu persatu ambil masa yang lama, so you boleh speed up uh, yang mana point-point yang kurang penting, so you boleh speed up. Okay, so video tu tak perlulah terlalu panjang. Okay, uh, berapa duration terpulang kepada pelajar? Okay, duration video terpulang kepada pelajar. Saya cadangkan janganlah sampai 30 minit. Eh. Uh, okay, less than 40 minutes. Eh. Jangan terlalu lama. Eh. Okay, I'm not expecting a long video. Okay, seringkas yang mungkin. Okay, so uh, saya tak tetapkan limit. So it's up to you. But I'm suggesting uh, no more than 40 minutes. That's my suggestion. Okay. Or less than one hour if you want. Okay. Uh, so, tak perlu panjang-panjang. Okay. So, ni mana Ikmal Haris lah. Kawan-kawan dia ada nampak dia tadi. Ikmal Haris. Tak datang lah. Group member Ikmal Haris ada nampak dia ke? Tak ada lah. So, Iqbal kalau tak ada saya anggap absent eh hari ni. So, uh, itulah itu sahaja pada hari ini. So, uh, next week kita tak perlu buat kelas lah, okay? Next week uh, saya nak kamu semua uh, buat meeting dengan group. okay? you tak kita tak ada kelas, saya tak buat kelas. You perlu buat meeting dengan group member, discuss about your project, uh, do your project, and prepare for the report and also the video. Then uh, you boleh submit uh, sebelum due date. Okay, untuk uh, nanti saya akan sediakan dalam author eh, untuk submission. Final report, you boleh submit dalam author. Uh, video kalau uh, sebab dalam author dia ada limit eh, so. In that case, you boleh hantar link. Okay, you boleh submit link. Ah, ha, ni Iqmal Haris baru nak masuk. Ah. jaya. jom. Iqmal baru masuk eh. Iqmal? Iqmal? Ya, ha. ya, Baru masuk kelas ke? Dah lama masuk kelas sebenarnya? Saya baru masuk tu, saya terlupa, saya tertidur. Haa. Okey lah. So, si Iqmal Ik datang lah. So, dia ada datang. Ha? So, saya saya anggap datang lah senang eh. Okay, ya, saya okay. saya anggap uh, Iqmal hadir lah eh, sebab dia dah datang 10 minit yang terakhir. Okay. So, uh, okay. Pasal tadi video eh. So video presentation. Uh, saya ingin kamu upload di Facebook group. Okay. Kamu boleh upload dalam Facebook group. Dalam Facebook group you boleh linkkan kepada YouTube. Ataupun you nak upload terus kepada Facebook pun boleh. Uh, dan dalam author. Uh, video tu you boleh bagi dalam bentuk link. Okay. Contoh you. Uh, you create satu link, you letak dalam uh, file PDF Dan you submit Boleh juga eh? sebab uh, folder video tu dia limited Okay so, Saya rasa dalam 500 meg Mac macam tu eh? So kalau you punya video lebih besar daripada 500 meg You boleh bagi saya link sahaja Melalui PDF file That's enough Dan saya nak kamu upload juga dalam Facebook eh. So Facebook ni kita gunakan platform yang kedua juga eh? Yang utama adalah Author. Yang kedua adalah Facebook. Okay. So itu sahaja pada hari ini. Ada soalan lain nak tanya? Tak ada? Tak ada. Tak ada. Semua dah off camera eh. Semua dah tidur apa. saya tak tahu lah. Lapau. <tuh. tuh. tuh. tuh>. okay, okay. So... Kita nak ambil grup, uh, gambar, ke? alamat, tapi tak boleh semua lah. Kita tak perlu lah. <laughs> okay, itu saja pada hari ini. Uh, so if kalau ada apa-apa nak tanya, nak discuss, you, kita boleh gunakan uh, Facebook, kita boleh gunakan uh, WhatsApp group, eh. So anytime you can ask me, you can uh, you can discuss in the WhatsApp ataupun Facebook. Okay. So see you again next time and good luck for your final exam. Final okay. exam eh? saya tak check lagi. Saya jadual dah keluar, eh? jadual cuma saya belum check lagi. So okay, bye bye semua. Terima kasih. Dr Okay Terima kasih. Terima kasih.